jalan lagu mana? Ada nak tanya lagi? Jawab dia. Eh, ngajar tak balas soh, tak gi wagi ayah amnu. Ngajar dewe tak reti. Ngajar sok mo, ngajar sok mo. Jawab dia. Ngajar sok mo ugamo di universiti. Eh, ngajar lagu ni. Patut lagu mana yak mipi amnu boleh. Terutu aurak tu ngajar lagu mana? Jawab dia. Jawab mak ngajar universiti boleh buka aurak tu lagu mana? Ada kata ngajar sok mo di universiti. Ugamo kau pun ngajar. Ngajak ugamo di universiti yo mak ngajak boleh yo. Eh awak curi tak gak bangai yo mak ngajak universiti boleh yo. Ah cuba jawab, dia mengajar di universiti. Universiti mana? Jangan main-main ini soal ugamo. Kalau lewat baca kitab sikit ngajak tak balas soh.